Terima kasih Datuk Speaker kerana memberi peluang supaya dapat saya membentang dan membuat ucapan penangguhan mengenai broadband pasca 2010. Nak balik dah. Kerajaan Malaysia harus memastikan pegawai-pegawai eksekutif utama dalam semua GLC mendalami serta mematuhi kuasa-kuasa pasaran bebas demi untuk menjamin daya saing Malaysia berbanding negara serantau dan sedunia. Atas prinsip ini, tulisan Datuk Zamzam Zairani Muhammad Isa, CEO kumpulan Telekom Malaysia Berhad dalam Akhbar Age bertarikh 18 Mei 2009 adalah bersifat anti kepentingan nasional dan juga anti nasional. Beliau seorang pemaju yang mempromosikan monopoli, satu-satunya perilaku anti daya saing dalam pasaran global yang kian bebas dan kebas daripada cengkaman protectionism, dengan izin. Hakikatnya ialah kadar penembusan broadband kini hanya pada 21%, walaupun pagi tadi Menteri Penerangan mengata 25%, tetapi berdasarkan apa yang dipaparkan dalam ucapan Zamzam Zairani tadi, ia menyebut tentang penembusan broadband kini hanya pada 21% bagi semua keluarga Malaysia. Mengikut perancangan National Broadband Plan dengan izin yang asal, sasaran penembusan broadband ialah 70% menjelang Disember 2010. Namun begitu, sasaran tersebut telah dirombak dan diturunkan kepada penembusan 50% keluarga Malaysia menjelang akhir 2010. Kita harus imbas kembali bahawa broadband sepantas 128 dan 286 kbps bermula pada tahun 2001. Dan biarpun dengan sokongan wireless broadband, kita mengambil selama lebih 8 tahun untuk mencecah penembusan 21%. Jadi bolehkah kita melompat sebanyak 29% dalam tempoh hanya 18 bulan dari sekarang supaya kita capai penembusan broadband 50% menjelang tahun depan? Jawapannya, kita tetap boleh sekiranya prinsip monopoli Telekom Malaysia diberhentikan serta-merta. Sudah terbukti penyebaran broadband terbelenggu di Malaysia kerana Telekom Malaysia mengamalkan prinsip anti-competitive conduct dengan izin dalam penentuan tarif bagi rangkaian COPRAM ataupun Copper Network dengan izin yang menjanakan fixed line broadband secara teknologi DSL. Meskipun arahan unbundling the local loop dengan izin telah dikeluarkan beberapa tahun yang lepas, namun Telekom Malaysia mengendalikan predictive pricing dengan izin sehingga pemain-pemain industri seperti Jaring, satu lagi GLC, disekat daripada bersaing dalam satu persekitaran industri yang dengan izin level playing field. Dengan menggunakan model operasi yang sama, Telekom Malaysia kini menjualkan ubat lama dalam pembungkusan baru. Telekom Malaysia kata ia harus diberi kuasa utama dan monopolistik untuk mengendalikan projek High Speed Broadband ataupun HSBB yang akan menelan modal hampir 12 bilion ringgit dalam tempoh 10 tahun. Muslihatnya, setelah Telekom Malaysia mencengkam dalam rangkaian Kopram, kini ia tamak hendak menjadi monopoli rangkaian fiber optics. Buktinya ketara, sampai sekarang PL dan perilaku Telekom Malaysia masih begitu tak berubah. Ia tidak pernah memaparkan secara telus tarif dan juga terma dan condition yang akan dikenakan ke atas pemain-pemain industri lain yang telah diberi lesen untuk mengendalikan perkhidmatan broadband. Jika Telekom Malaysia terus dengan mindset monopolinya sebegini, saya cadang Telekom Malaysia diberkas menerusi satu Akta Komunikasi dan Multimedia ataupun AKM yang mengharamkan perilaku anti-competitive ini. Jika Telekom Malaysia terus keras kepala, saya cadangkan Telekom Malaysia dipecah-pecahkan seperti Mother Bell di USA, dibahagi-bahagikan menjadi Baby Bell. Biar Telekom Malaysia menjadi pembekal borong bandwidth saja dan aktif dan aktiviti pasaran runcit diberi kepada pelesen-pelesen SKMM yang kental yang lain.
guna pakai sajalah model bekalan air yang KTAK ataupun Kementerian Tenaga Air dan Komunikasi yang telah merancangkan tak lama dulu bahawa infrastruktur akan diawamkan manakala diawamkan oleh GLC dan pengedaran ataupun dari segi distribution biarlah diberi kepada pasaran bebas. Akhirnya saya meramalkan Malaysia akan gagal mencapai penembusan 50% broadband. Baca yang tercatat seperti yang dihantar yang Umat. Tak perlu tambah-tambah. Okey, erti kata cabaran terbesar semakin dekat bagi Telekom Malaysia selagi ia masih kekal dengan sifat monopolinya. Sekian. Sila, Umat Menteri.